gagal tangani pandemik letak jawatan. Menteri yang bertanggungjawab terhadap kesihatan, pelancongan, kebajikan, sumber manusia dan ekonomi harus meletakkan jawatan kerana gagal menyelamatkan pekerjaan dan perniagaan terutama industri pelancongan yang parah dan kegagalan yang jelas dalam menguruskan krisis kesihatan awam COVID-19 kata Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng. Ibarat jauh panggang dari api, pemimpin kerajaan tebuk atap ini tiada yang memiliki keberanian sejati untuk mengambil tindakan meletakkan jawatan. Sebaliknya Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2.0 yang akan berakhir pada 4 Februari dilanjutkan dengan Standard Operation Procedure SOP yang lebih ketat. Demikian pengumuman Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang menyebabkan ramai pengusaha dan peniaga kecil patah hati dan mungkin jatuh bankrap. Paradoksnya, alasan Ismail Sabri ialah peningkatan jumlah kes positif COVID-19. Pada 3 Februari 2021, Malaysia mencatatkan 226,912 kes dan 809 kematian. Sungguh, kerajaan Perikatan nasional ialah sebuah kerajaan yang berjaya, iaitu berjaya menjadikan Malaysia negara COVID-19 Asia yang terburuk dari segi perkapita tidak dapat dinafikan. Lonjakan tinggi jangkitan COVID-19 ini adalah bukti jelas bahawa Kerajaan Perikatan Nasional gagal. Mereka gagal kerana mereka bukan kerajaan yang dipilih rakyat untuk menerajui negara ini sama ada untuk mengurus, mengawal dan membendung wabak COVID-19 maupun ekonomi dan kebajikan rakyat. Keengganan Perikatan Nasional untuk melaksanakan sepenuhnya 3T yang melibatkan saringan, pengesanan dan rawatan termasuk semua kontak rapat pesakit COVID-19 tidak dapat dimaafkan, kata Guan Eng. Walaupun tidak menyebut nama mana-mana menteri, tetapi dengan menyebut sektor yang terkesan, kita tahu menteri mana yang dimaksudkan oleh Guan Eng. Bagi yang tidak kenal, Jom Channel senaraikan menteri yang berkaitan dengan sektor yang burung di negara ini. Pertama, kesihatan. Secara langsung jabatan ini berada di dalam Kementerian Kesihatan di bawah kuasa Datuk Seri Adham Baba dan dua orang timbalannya. Kementerian ini berkolaborasi dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi yang diterajui Khairi Jamaluddin. Kedua, pelancongan. Sektor ini ditakbir urus oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, menterinya Datuk Seri Nancy Shukri. Dan yang ketiga, kebajikan. Jabatan ini terletak di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Menterinya Datuk Seri Rina Harun. Kerja kebajikan juga diuruskan oleh jabatan dan institusi lain seperti lembaga dan majlis agama Islam setiap negeri dan wilayah persekutuan. Menteri Agama ialah Datuk Seri Zulkifli Mohamad. Keempat, sumber manusia. Tiada pihak lain yang lebih berkuasa selain Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri M. Saravanan. Kelima, ekonomi. Terdapat beberapa menteri yang bertanggungjawab dalam sektor ini. Mereka ialah Menteri Ekonomi, Datuk Mustafa Muhammad, Turut bertanggungjawab ialah Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Azmin Ali, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali dan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Ronald Kiande serta dua orang timbalannya. Jangan lupa, penglibatan Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafro Tengku Abdul Aziz yang memegang perbendaharaan negara dan mencatur ekonomi Malaysia secara keseluruhannya. Berdasarkan sektor ramai juga menteri yang tidak kompeten. Ini belum lagi dicampurkan dengan menteri pendidikan Datuk Razif Jidin dan menteri pengajian tinggi Datuk Seri Nuraini Ahmad yang tindakan mereka sering memeningkan kepala ibu bapa pelajar. Menurut Guan Eng, kehilangan pendapatan sebanyak 100 bilion ringgit dalam industri pelancongan bukan satu-satunya bukti kerajaan perikatan nasional dan menteri kabinet tidak peduli dan tidak cekap. Apakah kerajaan tidak berasa malu? Soal beliau, Malaysia kehilangan pelaburan langsung asing atau FDI pada kadar yang lebih buruk daripada ASEAN dan secara global pada tahun 2020. Menurut Persidangan Perdagangan dan Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNCTAD, FDI sebenar Malaysia tahun lalu turun 68% berbanding pengucupan purata rantau ASEAN 31% dan pengucupan purata global 42%. Rakyat Malaysia kehilangan pekerjaan dan perniagaan bukan kerana kesalahan mereka. Menteri yang gagal melakukan kerja mereka harus diganti ujar Guan Eng. Kalau dahulu para pejuang Melayu Islam berteriak supaya Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof dan Lim Guan Eng meletakkan jawatan walaupun berjaya memulihkan nasib malang lembaga tabung haji. Kini mengapa kalian membisu seribu bahasa? Kekenyangan dengan ghanimah, schemes of things. Semua sudah masuk ke dalam gua ke?